Dr. Saleha kata, orang Melayu ajar orang Rom buat kapal. Orang Melayu di alam Melayu ini tak semestinya orang Malaysia. Ia cover daripada utara Malaysia iaitu Funan sehinggalah pulau-pulau kecil Indonesia, Singapura, Brunei, Philippines, Madagascar. Itu semua alam Melayu. And Dr. Saleha kata kejadian ini berlaku seawal zaman kerajaan Melayu Funan, iaitu yang bermula daripada tahun 68 Masihi hingga ke 628 Masihi. Hipotesis Dr. Saleha menjadi gempar apabila dia announce to public. Dia punya jurnal, dia tulis. I baca dalam dia punya Facebook, dia kata dia dah start buat this hypothesis sejak 2005. Lama tu, iaitu right after dia finish her PhD for her doctorate. I tak setuju, tapi nak gelak terus takutlah juga. Kita ni siapa kan, manalah tahu kok dia ada bukti mengatakan orang Melayu yang mengajar teknik nak buat kapal ni kepada orang Rom. Makanya seronoklah juga, kembal semangat. Tapi andai kata itu hanyalah omong kosong yang tak berlandaskan bukti, makanya tak maulah percaya bulat-bulat, isn't it? Alam Melayu ini di Asia Tenggara adalah tempat yang sangat strategik secara ekonomi, iaitu daripada awal tahun Masihi, kerajaan Melayu Funan tadi, banyak kapal-kapal pelayar daripada dua-dua arah datang dan bertemu di sini untuk berdagang. Ni dari sebelah barat datanglah pelayar-pelayar dari India, Greek, Mesir, negeri-negeri di Timur Tengah, dan dari sebelah timur, China. Jadinya akan terdedah kepada peninggalan-peninggalan klasi-klasi ini, sama ada daripada segi budaya, agama, makan. Kita kan semua makan kari, pengaruh India, isn't it? Bangsa kacukan dan seterusnya lah. Di zaman itu, orang Melayu ini adalah ahli maritim yang hebat. Okey, ahli pelayaran yang hebat, perikanan, perdagangan. Dr. Saleha juga ada kata bahawa orang Melayu belajar buat kapal daripada orang Fenisa. Orang Fenisa ni kat mana? Dia ni dekat pantai Timur Tengah, Laut Mediterranean, iaitu sekarang ini mungkin you boleh bayangkan Lebanon ataupun Suria. Mereka ini memang ahli pelayar yang hebat dan handal. Diorang juga ada hutan pohon paras yang sangat kuat, kayu